Kata Nabi pada Salman, "Qul hadhi." Ambil benda ni, fa'atti biha ma 'alaika ya Salman. Fa'atti biha ma 'alaika ya Salman. Wahai Salman, ambil benda ni, pergi tebus dirimu. Bebaskan daripada penghambaan. Semoga nanti kamu akan dapat pembebasan daripada hamba. Pernah ada satu masa, ada sahabat yang ada masalah kewangan, ada masalah dari segi kehidupan. Nabi pergi jumpa mereka, tuan-tuan. Pernah diceritakan bahawa Salman ni dia jadi seorang hamba sahaya. Kan kita cerita dulu cerita Salman Al-Farisi. Masa dia jadi hamba sahaya, tuan-tuan, dia memang dalam keadaan kesusahan, tapi nak beriman dengan Nabi. Cuma sebab dia hamba, dia tak lebih mana, dia kena berkhidmat dengan tuan dia. Sampailah satu hari, Nabi memanggilnya untuk membebaskan dia. Nabi panggil dia, Nabi memberikan dia seketul emas. Emas itu berbentuk sebiji telur. Mah macam sebiji telur, dibagikan kepada Salman untuk membebaskan diri dia. Kata Nabi pada Salman, "Qul hadhihi." Ambil benda ni, fa'atti biha ma 'alaika ya Salman. Fa'atti biha ma 'alaika ya Salman. Wahai Salman, ambil benda ni, pergi tebus dirimu. Bebaskan daripada penghambaan. Semoga nanti kamu akan dapat pembebasan daripada hamba. Nampak? Orang ada masalah kewangan, Nabi follow up masalah dia agar dia selesai masalah. Lepas Salman ambil benda tersebut, emas tersebut, pergi tebus diri dia, dia bebas daripada hamba, daripada tuannya yang berbangsa Yahudi. Dia dah merdeka, dia jadi orang yang boleh buat ibadah tanpa perlu minta izin daripada tuan dia. Saya nak follow up ni apa? Cari peluang baik untuk berkomunikasi, berinteraksi dengan orang agar semua orang menjadi makin baik. Itu maksud dia.